Hi guys, hari ni kita nak buat makan MukBang. Kita makan hot chicken ramen stew. Tapi ni kita buat kurang kuah lah, jangan sebab pakai sikit. Jom, boleh try jom. Sila ada. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah Allah. Nanti marah kita nak makan. Jom, let's go. Nak makan. Korang buat 2 bungkus dalam 1. Kita dah buka 2 bungkus. 2 bungkus yang kita ada pedas sini. Saya nak buat 3 orang makan banyak sampai ke. Satu paket besar 2 orang makan. Punya lah banyak. Tak pedas. Megahnya nanti. Lagi rindu. Ini bukan kepedasan. Tunggu minyak lagi tak? Masih ada. Hei, dia boleh habis. Saya boleh habis kan? Habis sikit ke? Habis. Ada pelan-pelan ke? Habis-habis. Ini kalau kasih masa, memang tak lepas. Kenapa ni anda? Pada juga. Saya perlu semua dah buang. Mana dia orang makan banyak? Bagi paket, oh ya, orang tidur juga dia. Ini baru 2, ni next year tapi tak buat steam style lah. Yang macam
buat pekat sikit, dia tak berkuah banjir sangat. No, dia punya pedas lebih kurang macam asam yang hitam tu, yang original yang samyang. Siapa yang tak kuat pedas, janganlah makan 2 paket. 1 paket saja dah okey. Okey. Yang tak kuat pedas, yang kuat pedas lantaklah. Dia nak makan berpaket paket pun boleh. Semua orang jangan lupa like, share, subscribe. Subscribe guys. Subscribe. Tengok apa lagi MukBang dan Fatin boleh buat. Dan stay tuned. Bye. Bye, goodbye. Thank you. Stay safe, stay at home. Kita MCO, duduk rumah. Yeah. Kalau rasa tak sihat, terus pergi klinik. Okay? Tengok je gini. Ya, minta jalan nak pergi klinik weh. So, bye. Assalamualaikum. Thank you guys.